Part 1. 50 Adjectives in English. High. High. Big. Big. Small. Small. Strong. Strong. Weak. Weak. Fast. Fast. Slow. Slow. Heavy. Heavy. Light. Light. Empty. Empty. Full. Full. Brave. Brave. Beautiful. Beautiful. Ugly. Ugly. Spicy. Spicy. Tall. Tall. Short. Short. Dirty. Dirty. Close. Close. Hard. Hard. Soft. Soft. Fat. Fat. Thin. Thin. Old. Old. Young. Young. Far. Far. Clean. Clean. Wealthy. Wealthy. Poor. Poor. Deep. Deep. Shallow. Shallow. Healthy. Healthy. Sick. Sick. Cold. Cold. Quiet. Quiet. Hot. Hot. Sweet. Sweet. Sour. Sour. Delicious. Delicious. Good. Good. Bad. Bad. Bright. Bright. Dark. Dark. Modern. Modern. Ancient. Ancient. Part 2. Self-test. Hi. Big. Small. Strong.
Weak. Fast. Slow. Heavy. Light. Empty. Full. Brave. Beautiful. Ugly. Spicy. Tall. Short. Dirty. Close. Hard. Soft. Fat. Thin. Old. Young. Far. Clean. Wealthy. Poor. Deep. Shallow. Healthy. Sick. Cold. Quiet. Hot. Sweet. Sour. Delicious. Good. Bad. Bright. Dark. Modern.
Ancient.